salah eyeliner memang dia mudah jatuh tau. Mama tak pakai foundation. Pakai sunscreen je buat buat daripada atas, tengok. Fill in the blank macam gini. Brown ni untuk pengetahuan korang boleh buat untuk letak dekat kening. Ya Allah, cantik. Dah lah dia senang lukis. Lepas tu dia terletak elok je. Warna dia pun lebih natural. Kita sikat dia lah macam biasa. Macam tu. Try warna brown. Skin mama pun oily. Tengok. Okay, macam mama cakap, eyeliner pilih bukan yang mahal, bukan yang murah, tapi yang tepat.